Mahyudin, as much as I know everybody else, I knew Dr. Mahmud, I knew Mahyudin. But then, the big difference is that he's from Johor Bahru. He's from Johor. Dia punya bahagian UMNO di Johor ialah sebelah saya. Dia Muar, saya Segamat. Okay, that number one. Number two, kerana itu berapa tahun-tahun begitu lama, saya berhadapan dengan dia selalulah, socially, in activity semua. Itu terjadi. His Malay is perfect. His English is perfect. His agama Johor lah. Kita orang Johor semua perfect. Saya pun masuk. Kita orang pergi sekolah agama. Bapak dia sekolah agama.